Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Kokoci TV. And Y-E-S. Y-E-S. And sounds? Yes. E-Y-E-S. E-U. E-Y-E-S. E-Y-E-S. Kenapa susah? E-Y-E-S. Y-E-S. Yes. Yes. E-Y-E-S. E-Y-E-S. Yes. Where? Mana? Buka orang wo. Kenapa susah sangat? E-Y-E-S. E-Y-E-S. Sini, sini, sini. Mana Maya? Maya? Sini. Susah kan? Ha? Pergi tanya Maya. Maya. Y-E-S. Bunyi yang macam Y-E-S bunyi apa Maya? Y-E-S. Y-E-S. Y-E-S bunyi apa? Yes. Yes. E-Y-E-S bunyi apa? Y-E-S. E-Y-E-S. Ini apa? Betul lah. Betul kan? Betul lah. Kenapa? Ni jawab yes. Yes. E-Y-E-S. Eyes. Eyes. Apa susah? Huh? Sayang. Saya dengan bodoh berpisah tiada sebenarnya. Saya bukan pandai tau. Saya tak pandai. Saya kali Korea. Apa susah? Siapa? Gah, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okay? Okay, sedikit ya. Janji-janji. Okay, 1, 2, 3. Okay, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.